panggil. Tentang saudara Khairy Jamaluddin. Esok kacak mai. Percakapan dia daripada segi percakapan dia nampak macam seorang pemimpin. PAS adalah perjuangan untuk Islam, insyaAllah. Perjuangan PAS bagaimana yang dikatakan oleh Tuan Guru Jadi Awang, katakan bahawa perjuangan kita untuk melahirkan negara negara berkebajikan. Nak datang hari ini, makcik datang nak tengok tadi. Gembira semua makcik. Gembira ya. N26 Cembung, N27 Rantau dan N... Daripada dua orang calon, mereka telah mengukuhkan kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Khairy Jamaluddin Abu Bakar, 9.08 minit pagi, nama parti Barisan Nasional. Badrul Hisham bin Shaharin, 9.20 pagi, Parti Keadilan Rakyat. Saya juga telah menerima satu bantahan dikemukakan terhadap calon tersebut. Setelah masa bantahan ditutup, ada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini saya mengukuhkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P131 Rembau ini adalah seperti berikut: Badrul, Parti Keadilan Rakyat; Khairy Jamaluddin Abu Bakar, Barisan Nasional. Bagi maksud pilihan raya ini, pengundian akan diadakan pada 8 Mac 2008. Pusat-pusat pengundian akan dimaklumkan seperti notis borang 8. Pertama sekali, saya mengucapkan syukur dan terima kasih kepada semua penyokong yang bekerja keras sehingga hari ini. Peringkat pertama kita dah terlaksana apabila borang pencalonan tadi diterima. Perasaan saya ya, terima kasih kepada penyokong, tapi masih perasaan saya masih sama seperti hari pertama saya melangkah dalam perjuangan ini. Memang ia merupakan, kalau orang tanya, melawan gergasi, memang satu yang sukar. Tetapi kalau kita nak saya memilih jalan yang mudah, saya tidak berada di sini. Battle yang akan berlaku di Rembau ini ialah battle peringkat nasional. Dan harapan saya ialah chances yang saya lihat merupakan peluang yang amat cerah, kerana di sini pertempuran yang berlaku bukan setakat di antara Keadilan dan UMNO ataupun Barisan Nasional dan Parti Pembangkang, bukan setakat Khairy dan Badrul, tetapi ialah pertembungan jentera rakyat dan ahli UMNO yang bermaruah menentang dinasti Abdullah Badawi, yang seorang ketua yang lemah, seorang Perdana Menteri yang lemah. Keadaan lebih diparahkan apabila kelemahan beliau telah diperguna dengan ketamakan menantu dan anak beliau menguasai keputusan-keputusan kerajaan. Pandangan saya kepada beliau, beliau seorang yang muda, cukup bagus kita punya pemimpin yang muda. Suburlah demokrasi Malaysia, pemimpin-pemimpin yang muda ini. Cuma masalahnya, kita juga perlu bersih daripada rasuah, salah guna kuasa dan tamak haloba ini, kerana tumbangnya negara dan rosaknya satu tamadun yang besar pun jika rasuah dan salah guna kuasa kepentingan peribadi kelompok tertentu ini menguasai negara dan tamadun itu.